Okay, assalamualaikum, welcome back to Apisku My YouTube Channel. Jadi korang yang baru dan channel aku, please tekan dulu button subscribe, like, share dan komen. I don't know what you heard about me. Okay, so video kali ni kita bersambung lagi motor Denmark ni part 2. Kali ni aku nak overhaul. Kita tengok bahagian dalam dia macam mana. Dia dah modi ke sebelum ni? Betul, kita tengok gear dia, gear dia sama dengan gear high power ke gear dream. Sebab aku nak beli gear, takut kan beli dulu kan salah beli. Kita tengok dulu. Okay. Dan di video lepas ada juga yang komen minta aku kira gigi mature bagi belah kelas tu. Yang kelas tu gigi besar tu dengan gigi kecil sama tak dengan 70 kek gigi aku kira. Jadi jelah kita sambung kotorkan tangan kita. Okey, jadi ada komen macam motor apa Honda sama. Honda 50. Bukan Honda CB 70. Bukan, ni Denmark. Okay, ni original Denmark. Ada di tu ya DX 90. Di Sebang, aku panggil Sebang DX 90. Dia engine macam Dream lah, lebih kurang. Dia macam ni, macam C70. Aku dah tahu nak kata macam ni. Jadi begini lah rupa motor dia. Okay. So Blok aku nampak sini bukan blok standard dah. Okay, bukan blok standard 108. Ni 108 bukan blok standard. Kalau blok standard nombor 97. Blok standard. Okay. Jadi jomlah kita buka satu persatu sampai ke kita buka gear. Aku buat time split lah. Korang layang je. Okay, baik. We'll be right back.
Ha, jadi dia power. Kita tengok sini lock. Ha, sini lock. Ha, kat gigi tergigi ni. Aduh, kepik, kepik, kepik. Aduh. Okey, kat sini pun kaki tiga. Satu, dua, tiga. Okey, kaki tiga. Jadi, dia guna gear power lah. Gear satu pun kalau tu pun power kok. Ha, kalau kita nak pakai gear tinggi memang tak boleh. Ha. Jadi gigi tak boleh nak masuk sini. Ha, dia tak boleh nak cantum. Kalau kita pakai gear ring. Kalau power kita pakai power. Ha, dia ada cara kalau nak kacuk-kacuk-kacuk tapi pening kepala lah. Ha, ada cara dia. Jadi kita kena beli gear power. Ha. Gear power mana tadi? Kita kira gear part dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ha, 21 dia, dia dah pakai gear racing. Gear park. Lepas tu. Oh, oh dok, dok kocok. Dok kocok. Apa? Kita tukar geng sah baru. Ha. Lepas tu masa aku overhaul tadi. Ha. Clean engine dia crack atas. Crack. Ha. Clean engine dia crack. Crack krunk krunk. Ha gitu. Okey. Ha. Jadi korang tanya di video lepas. Blok aku beli dah. Gear aku dah beli. Gear. Gear next video lah aku tunjuk. Lepas tu apa lagi eh. Plik-plik kelas. Next video lah kita pasang. Gitu. Jadi kita kena cuci dulu enjin ni. Cam. Lepas tu rocker arm kena beli. Okay. Apa lagi? Apa lagi? Tak ada dokus eh. Okay jadi. Begitulah video kali ni. Kita overhaul motor Denmark S90 ni. CC dia 90. Okay. Jadi
Okay, so aku atur dah. Tunggu siap je. Next video kita akan pasang semua. Jadi terima kasih kerana menonton dari awal video hingga hujung video. Jumpa next video. Assalamualaikum. Bye bye.